Majlis Perwakilan Pelajar Universiti Malaysia Terengganu ingin mengucapkan Selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf lahir dan batin. Kami, Polis Bantuan UITM Cawangan Pulau Pinang ingin mengucapkan Selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf lahir dan batin. Kami di Kesihatan mengucapkan Selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf lahir dan batin. Kami, warga pejabat rektor UITM Cawangan Pulau Pinang ingin mengucapkan Salam Aidilfitri. Maaf. Saya Profesor Teknologis Dr. Salmika Solang, merupakan Rektor UITM Cawangan Pulau Pinang, ingin mengucapkan Selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf zahir dan batin kepada seluruh Muslimin dan Muslimat, khasnya kepada warga UITM Cawangan Pulau Pinang. Raikan lebaran dengan penuh kesyukuran. Kami dari Fakulti Sains Gunaan UITM Kampus Pasir Gudang mengucapkan Selamat Hari Raya Aidilfitri. Kami daripada Akademi Pengajian Islam Contemporary UITM Cawangan Johor ingin mengucapkan minal aidin wal faizin kullu am wa antum bi khair kepada semua muslimin dan muslimat. Selamat